nama Syarul Emma Rena Abu Samah yang menggelarkan dirinya sebagai Ratu Naga adalah antara personaliti popular di media sosial pada waktu ini. Apa kata, jom kita kenali latar belakang beliau sedikit sebanyak. Syarul Emma mula menyertai PKR pada Oktober 2016. Beliau berada dalam PKR selama 5 tahun dan jawatan tertinggi yang dipegangnya ialah menjadi Ketua Penerangan Sayap Wanita PKR. Beliau dipecat daripada PKR pada April 2020. Antara sebab pemecatan beliau ialah kerana dilihat beliau banyak bergerak bersama kumpulan Mak Azmin Ali, khususnya Zuraida Kamarudin, yang mana Azmin dan Zuraida beberapa bulan sebelum itu juga disingkirkan daripada PKR kerana berpaling tadah menyertai Kerajaan Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin. Sepanjang penglibatan Ratu Naga dalam politik, pelbagai isu kontroversi dimainkan oleh beliau, terutamanya dalam membuat fitnah di media sosial. Antara yang menjadi sasaran ialah Perdana Menteri waktu itu, Najib Razak, dan isteri Najib, Rosmah Mansor. Beliau juga telah beberapa kali didakwa di mahkamah, tetapi tiada rekod yang beliau dijatuhkan hukuman sehingga kini. Baru-baru ini juga, semasa ditemu ramah oleh sebuah stesen radio, beliau memfitnah bagaimana kononnya cyber trooper Pakatan Harapan yang dibayar upah ratusan ribu ringgit, malah ada katanya dibayar jutaan ringgit dari pihak tertentu untuk memfitnah pihak lawan. Okay. Dia based on project. So macam ketua-ketua dia orang, dia memang dah ada team-team masing-masing. So dia based on apa yang orang kata tuan dia bayar. Okay, contohnya kalau isu tu besar, besarlah amount dia. Pernah capai juta, pernah capai ratus ribu. Untuk satu projek? Ya, yeah, betul. So saya dan yang terkini, beliau dikatakan memfitnah Dr. Wan Azizah yang kononnya menyokong Amerika Syarikat dan Israel melalui gambar pertemuan isteri pemimpin di dunia semasa persidangan Bangsa-Bangsa Bersatu di New York baru-baru ini. Yang menariknya, selepas dipanggil oleh polis Bukit Aman untuk disoal siasat, beliau enggan menjawab ke semua 33 soalan yang disediakan oleh polis. Isu ini sekarang menjadi perbincangan hangat mengenai prosedur siasatan jenayah, sehinggakan ada pihak yang mendakwa pihak polis tidak profesional dan berlaku penyalahgunaan kuasa atau penyelewengan dalam siasatan polis, yang mana dinafikan oleh Ketua Polis Negara sendiri. Dan yang menariknya juga, di luar Ibu Pejabat Polis Bukit Aman, Ratu Naga berasa sangat yakin memberitahu media bahawa dia sebenarnya mangsa fitnah dan sebenarnya orang PKR yang memfitnah beliau. Dan saya rasa sebenarnya nak buat laporan polis ke atas saya itu salah orang. Sepatutnya PKR kena buat laporan polis ke atas Benjamin Netanyahu, bukan saya, sebab dia yang post, bukan saya. Dan saya tak edit langsung. Okay. Hebat Ratu Naga ini ya, bukan calang-calang manusia. Apapun, saya percaya ramai antara kita sudah tahu siapa sebenarnya Syarul Rena Emma Abu Samah ini yang menggelarkan dirinya Ratu Naga. Memangnya mempunyai sejarah panjang dalam isu fitnah-memfitnah ini. Kita kena create persepsi. Persepsi supaya orang benci dengan Pakatan Rakyat. So kita carilah isu-isu yang very sensitif, orang suka ambil tahu, yang memudahkan benda tu sebar. So strategi dia begitu caranya. Contoh macam perkauman, religion, agama, raja-raja, daripada macam tu lah. Itu strategi kita sentiasa gunakan. Bila agak hari karmanya akan sampai? Taklah, masa yang akan menentukan. Saya, untuk laporan tengah hari ini, teruskan beri sokongan kepada HRC. Sekian, terima kasih. Wassalam.